Sudah tahu mengapa Tuan Guru berani buat begitu? Karena dia yakin dengan pahaman Islamnya. Sudah tahu mengapa orang yang angkat kepala lebu tidak boleh buat begitu? Karena mereka tidak faham agama mereka. Jadi jangan saudara samakan perilaku beberapa kerat kecil. Saudara, apa cara lain Barisan Nasional berdepan dengan kita, melawan kita? Nak bicara soal rasuah, tak boleh. Dari yang besar PKFZ sampailah Beng Hok. Nak cakap soal jenayah, dari Google sampailah Muhammad Taufik di Perlis baru-baru ini. Nak bicara badan kehakiman, nak bicara media bebas, tengok convention kita. Sudah fikir sejarah ini akan mendapat liputan dalam media punyaan UMNO Barisan Nasional? Mustahil. Kerana apa? Kalau dia lapor, lagi cepat dia kalah. Dari sosial, ia memerlukan keyakinan, courage of truth. Saya mengutip kenyataan yang disebut oleh Hegel sebenarnya. Keberanian untuk mempertahankan kebenaran. Dan ini cabaran buat kita. Saya harap saudara kita hadam dan kita angkat maju terus. Cabaran utama kita ialah lawan daripada nasional. Pertama, memainkan api perkauman yang sangat sempit. Apa yang diajar satu Malaysia, tetapi api perkauman yang cukup sakit. Orang-orang ini sebenarnya berpenyakit. Mana agama Islam mana yang ajar kita untuk menanam kebencian kepada kaum-kaum lain? Budaya Melayu apa yang mereka bicarakan dalam Kesultanan Melayu Melaka? Di mana yang membawa kebencian kepada kaum seperti mana ditanam oleh Allah? Sebab itu saudara, kita lawan bukan kerana pertimbangan politik. Kita melawan berdasarkan keyakinan kita bahawa yang kita menentang itu adalah kemungkaran politik yang dahsyat yang dibawa oleh dunia. Saya harap saudara melihat gaya. Ada orang kita bimbang. Saya ingat bila saya cuba lakarkan agenda ekonomi Malaysia, menyerang dasar ekonomi baru. Ramai sahabat-sahabat saya, termasuk di kalangan pimpinan parti, yang mengingatkan saya, orang Melayu tidak bersedia untuk menolak dasar ekonomi baru kerana mereka bimbang tidak ada jaminan masa depan mereka. Saya jawab, kalau setingkat kita tidak ada keberanian menyatakannya hak, bahawa diskriminasi kaum itu tidak boleh dipertahankan dari sudut agama, bahawa membiarkan rasuah dan penyelewengan mengaut kekayaan untuk segelintir kecil pemimpin Melayu itu adalah kesalahan dan dosa, maka kita tidak layak memimpin satu pakatan yang boleh menggarap dan menggembeling kekuatan rakyat semua. Tetapi pilihan kita, rumusan kita bukan untuk meminggirkan Melayu. Saya yakin seperti mana disebut oleh bukan saja pemimpin Melayu, termasuk Anthony Locke, pemimpin muda Cina, tapi yang berfikir lebih terbuka, yang mengatakan beliau tidak akan berdiam, mustahil. Kalau boleh mungkin beliau berdiam kalau masyarakat Melayu ramai dengan dasar yang kita ungkapkan sekarang, liberalisasi, meritokrasi dan sebagainya ini, menyebabkan orang Melayu lebih miskin dan terpinggir. Tidak mungkin kita pertahankan. Maknanya pendekatan kita harus cukup jelas, membantu yang berhak, membantu yang miskin dan terpinggir. Beza kita dengan UMNO, ia fikir dari sudut kaum, kita fikir dari sudut keadilan bagi rakyat yang terbaik. Beza kita dengan UMNO ialah 10 bilion dan mengikut Mary Wayne 100 bilion dirampok oleh 230 keluarga. Kita kata
bilion itu patut di bawah diagihkan dengan adil. Majoritinya tentulah majoriti rakyat yang miskin, orang Melayu dan orang pribumi, bumi putra yang lain, dan orang India, orang Cina yang lain yang berhak mendapat pertolongan. Jadi saudara, saya yakin insya-Allah masa depan kita cukup baik dan cukup cerah. Saya ucap terima kasih kerana kita ada pimpinan yang cukup matang dan melihat agenda ke depan dengan berani. Tuan YB Karpal Singh, peguam saya, mana nak cari peguam lebih baik daripada dia. Itu saudara pendengar di sini, belum sudah tengok lagi di mahkamah. Menyebut tentang kisah, insya-Allah kita dapat harungi dengan tenang dan dengan berani. Kalau dia fikir dia nak ulang, kalau dia fikir dia nak ulang kekejaman, kezaliman tahun 1998, dia harus bersedia, kita akan bertempur habis-habis. Orang-orang ini sudah hilang akal. Siapa yang tidak terlepas? YB Karpal Singh sekarang sedition karena penuhnya menghina raja. Siapa yang pindah undang-undang yang mengatakan raja boleh didakwa? Itu UMNO dalam parlimen. Tapi beliau yang didakwa. Kemudian cari orang tokoh seperti tokoh politik yang boleh bekerja masuk tahun 20 menteri besar. Cari di Malaysia, cari di rantau ini. Orang politik yang ada kuasa masuk 20 tahun, orang rekodnya bersih, tidak ambil tanah, tidak ada kekayaan, hidup sederhana. Dan orang seperti ini mau didakwa kerana rasuah, padahal penyambung yang rasuah besar dilepaskan. Kita lawan, pertahankan dengan adil sebagai pengusaha kita. Puluhan di belakang ini tanpa kecuali satu persatu dihadap ke mahkamah. Kerana apa? Nak lawan berdepan dengan rakyat. Mereka tahu mereka akan tewas. Sila nak lawan di batu. Mana? Bagi tahu biar kita berdepan dengan mereka. Karena dia tak mampu lakukan begitu, dia buat cara-cara jahat, celaka dan sial menentang hukum dan negara kita. Putusan Malaysia mengatakan saya guna istilah kasar. Saudara, angkat orang tidak kasar, pukul orang tidak kasar, bunuh orang tidak kasar, telanjangkan orang tidak kasar, main konek orang tidak kasar. Sudah, kita lalui itu semua. Saya nak bagi tahu betul-betul. Sebab itu saya ucap betul-betul terima kasih. Alhamdulillah kita bersyukur. Dan pada rakan-rakan kita nak katakan, jangan ingat agenda ini sudah selesai. Kita hari ini pulang dengan semangat yang lebih kental. Kita pulang dengan agenda yang lebih jelas. Memang tidak kita penuhi 100% yang diminta. Kalau kita lengkap 100%, kita tak ada kerja tahun depan. Jadi saya nak bagi jaminan nih pada anak-anak muda dengan member. Anak you also don't worry. Otherwise you have nothing else to do. Everything is complete. We, the elders, giving you some space to improve upon our work. Tapi apa nih yang fundamental yang tak boleh kita tolak ansur di sini apa dia? Negara hukum, rule of law, independence of the judiciary, against battle, commitment against corruption and abuse of power. Cannot condone any action that be construed to be discriminatory or insulting religions or race. Ini bagi saya fundamental dalam dasar perkataan rakyat. Jadi saudara, kita teruskan fundamental democratic process. Saya sebut pagi tadi, kita tidak tolak ansur. Memang ada nak cerakinkan bagaimana. Itu saja yang belum dilakukan. Siapa kata kita tidak setuju dengan proses demokrasi dari peringkat tertinggi sampai di bawah? Komitmen saya yang saya dengar dalam mesyuarat semuanya ada. Yang bedanya kata we want to know the mechanism. Okey.
There are some weeks or some month. Let us work on the mechanism. Saya tidak rasa ada masalah sama sekali. Kita akan kerja tentang mekanisme. Dan kalau saudara minta, yes, kita kena kerja cepat untuk dapatkan mekanisme, saya kita lihat boleh kerja. Kita boleh pindahkan Cikgu Pusapali duduk di Kuala Lumpur dan turun selesaikan bersama dengan kawan-kawan kita. Menteri Luar dan apa semua.